Okay, gracias, Luan. Tengo cartas para. Ay, mierda, ahí está. No, yo tengo 22. Fuck you, fuck you. Tolong bodoh, tolong bodoh, Ri. Ri, tolong bodoh. Tak ada apa-apa lah. Nama kerja aku ke? Dohul dulu. Babi lag. Dohul, dohul, dohul. Lel, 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 lel. Belakang tu ada tu. Ayam, sian amu. The hole. Di belah kanan, belah kanan ni. Belah kanan ada di depan kau. Ban, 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 ban dua, ban dua, ban dua. Wey sial. Dia lompat dia shot kali berdiri. Pas dia eh, dua. Yang keluar. Dah keluar. Nak je aku pakai sniper. Malas je nak pakai sniper sebenarnya ni. Kau tu. Kau sendiri je kau. Betul beri. Betul beri. Betul beri. Eh, top dia. Open lah. Kenapa? Tak ada ubat. Haa? Haa, tu. Babi. Aku mati, semua boleh rap. Bodoh DL bodoh. Dia nak ambil flag, nak flag, flag, flag. Battle. Dia tag kan ni? Kau flag kan? Betul. Ambil flag kan ni? Tak orang bodoh.
Thank you. Ramai budut dekat aku. Gih, dulu nama. Nama lagi. Nama lagi. Muka aku. Tu, ni. Kalau tak cek ni satu.